Hi guys, what's good baby? So, hari ni aku nak bermainkan game motor yang dah banyak sangat lah orang request duk spam-spam DM, duk spam-spam chat dan ya, kalau komen mana-mana video pun sentiasa ada game ini. Okay, so maybe korang dah tahu game ni, then maybe korang belum tahu. Siapa pendatang baru belum tahu game ni, ya kita nak sharing guys. So, sebelum itu pastikan kalau korang tekan button subscribe dan tekan betul lonceng. Saya tak masalah. Okay, setelah berlama-lama lagi, let's go, kita akan pergi ke gamenya. Sebelum itu, lagi intro aku terlebih dahulu. Let's go guys. A few moments later. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So hari ni aku nak bermainkan game Souza Sim Project. Okay, kenapa aku nak bermainkan game Souza Sim Project ni? Disebabkan dah ramai sangat yang request. Okay, pada DM, IG, WhatsApp, apa tak lagi kan, komen video-video aku ada je tentang game Souza Sim Project ini. But kali ini aku tak memakaikan mod. So sorry guys, tidak dapat mencari yang mod punya. So kalau kau nak cari mod sorry, kau boleh cari dekat Google. Okay, let's go, kita akan pergi ke gamenya. Okay, ini adalah game Souza Sim Project dan aku memakai motor Yamata CX 135. Don't worry, kita ride saja Souza Sim Project. Aku tak tahu game ni apa, game motor ke. Yalah, memang game motor, but aku tak tahu macam mana nak kawal dia. Dia ni boleh pacak kan? Macam nak pacak? Config gameplay touch button gyro joystick. Dia boleh joystick eh? Okay. Wah. If you watch this, don't skip that. Jangan. Ya Allah. Oh. Kau tak tahu Syah dekat mana. Syah macam mana kat rumah. Tengok tu. Apa? Ya Allah, aku langgar batu tu pun naik atas motorku. Tengok tu. Ya Allah. Terus geng, aku tak tahu game ni apa. Betul lah. Start je lah. Aku tak tahu guys game ni apa. Game motor dia macam mana nak main. Yang aku tahu dia boleh up tu je lah. Tapi dia tak boleh nak gambar macam biasa tau. Macam aku nak gambar macam cinematic tau. Tak boleh setting eh. Wih, lepas. Wuih, lepas ya Allah. Jalannya. Ni game apa citan? Orang ni duk spam-spam, aku ingat best game ni. Ni kira-kira map dia. Ada map sekali, so tak masalah lah. Tapi kalau dia update luaskan map ni lagi, lebih sedap tu je. And then the upgrade bagi camera cinematic tu dah kira okey. Tu je aku nak untuk Souza Sim. Souza Sim developer, if you watch this, just update this game. Yes. All your follower want this game to the update. Okay? So just update. Jangan tak update. Yang best ya, dia ni boleh main pacak.
Jadi kau first person kan? Macam seolah-olah macam kau pacak. Ni aku accident ni. Oh tidak. Haa, seolah-olah macam kau pacak. Collab, lepas collab kan, mesti lepas collab mesti kau nak kena pacak kan. Macam tu lah cerita dia. Ni macam dah tempat hantu lah lama dia ni. Tapi duduk best lah macam ni. Tengah-tengah malam kan, polis kan biasa ronda-ronda kan. Kita suruh lah polis tu kejar. Up-up depan dia, lepas tu dia kejar. Kau mampus. Macam ni lah macam ni. Kalau ada jalan luas kan, uish. Rumah aku ada jalan luas sebenarnya. Mana saya nak buat. Takut nanti apa, polis pula yang lari. Salah tempat. Tu sini. Ya Allah, accident tu. Aku main game ni dah 6 minit dah. Gila. Legend lah game ni. Tapi sudah lah geng. Tapi dia tak ada map lain. Astaghfirullahalazim, ya Allah. Kat mana ni? Aku akui kalau korang nak main game ni, just main first person je. Tu je aku cakap. But first person dia lebih realistik. Tu sahaja. Aku nak cakap tu je. Kita main kat sini kan. Sini eh. Macam tu. Wah. Oh. Kau belok kau tengok. Aduh. Up lagi. Ngam-ngam depan rumah kita outro. Faham. Settle masalah. Dah lah aku rasa tu je lah video game kita. Ui. Dah. Tak nak. Aku tak nak main dah. Guys, that's all today. Thank you so much for watching this video. Daripada awal sampai akhir. If korang suka channel ini, subscribe. If korang tak suka, jangan subscribe. Kita lagi 50 lagi. Tak silap sah. 50 lagi kita nak road to 7K subscriber guys. Alhamdulillah. So yeah, come on guys. Buru subscribe. Okay. So yeah, aku susah bila kelab aku undur diri. Assalamualaikum guys. Bye bye guys. Assalamualaikum. Ciao and peace out. 18.